Malaysia. Aku Thailand, aku Thailand. Ah, sudah masuk Thailand. Ah, ni Thailand. Ni dia tulis Thai. Thailand. Ah. Thailand. Okey. Okey, gimana Malaysia? Gimana Malaysia? Gimana Malaysia? Masuk Malaysia pula. Ah. Tu Malaysia, mana Malaysia? Oh, tu Malaysia tu lagi sikit kaki awak. Ah, tu Malaysia. Sebelah Thailand. Okey, kita pergi Malaysia. Kita pergi Malaysia. Ah, ni sebelah Malaysia. Selamat datang ke Malaysia. Okey. Selamat datang ke Thailand. Jom jalan sini. Ada ke bapak kita? Jalan sini jom ni. Dari Tanjung Mak ke Naratiwat, jalan luah lita. Thank you.